saya ingin mengumumkan sebagai ahli kepada lembaga penasihat, pengerusi kepada lembaga penasihat Dewan Himpunan Penyokong PAS, bahawa kita akan melancarkan dengan rasminya Dewan Himpunan Penyokong PAS pada 23 hari bulan Mei, iaitu pada hari Ahad akan datang, dari jam 8.30 pagi hingga 2 petang, yang bertempat di Dewan Serbaguna Pejabat Tanah dan Pejabat Daerah dan Tanah Kelang. Jadi program ini akan dilancarkan dan dirasmikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Presiden, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Dan ini adalah merupakan satu sejarah yang PAS lakarkan dengan secara rasminya kita memiliki satu sayap baru, iaitulah kita namakan Dewan Himpunan Penyokong PAS. Dan kita telah menyiapkan apa yang dikatakan aturan dan peraturan Dewan Himpunan Penyokong PAS yang PAS telah sediakan di bawah perlembagaan PAS, dan ini membolehkan dengan lulusnya aturan dan peraturan ini yang telah diluluskan oleh mesyuarat jawatankuasa PAS Pusat, bagi membolehkan suatu Dewan Himpunan Penyokong PAS ditubuhkan. Dan pada 23 hari bulan ini, dengan rasminya akan dilancarkan oleh Datuk Seri Presiden. Dan kita pun akan menjemput rakan-rakan media untuk membuat liputan kepada pelancaran ini, dan notisnya akan dihantar dalam masa yang terdekat. Dia bermula daripada sejarahnya adalah lagi kita ada kelab penyokong PAS peringkat awalnya. Jadi ahli-ahlinya lah terdiri daripada kaum Tionghoa, kaum India, daripada orang-orang Siam, dan juga sebahagiannya kecilnya adalah daripada Bumiputera di orang asli Iban, Bumiputera, Sabah, Sarawak pun. Jadi dia bermula dengan kelab penyokong PAS, kemudian mengikut kepada perkembangan yang positif daripada rakan-rakan dalam yang bekerja kuat dalam kelab penyokong ini, lahirlah suatu gagasan yang lebih besar, yang lebih realistik, dan dilembagakan mengikut perlembagaan parti. Maka kita telah mengambil satu tindakan yang serius. Kita mengambil masa yang sesuai untuk membincangkan tentang perkara ini. Akhirnya lahirlah apa yang dinamakan Dewan Penyokong, Dewan Himpunan Penyokong PAS, yang akan dilancarkan pada 23 hari bulan ini. Dan mungkin saudara Mujahid akan tambah, kerana dia telah merupakan ketua biro atau lajnah yang memang secara direct bertanggungjawab, dan dialah yang merupakan yang golongan pioneering asal yang berusaha untuk menubuhkan kelab penyokong, yang akhirnya menjadi satu kenyataan ditubuhkan Dewan Himpunan Penyokong PAS ini. Sikit lagi, tadi disebut tentang apakah Dewan Himpunan ni. Pertamanya, dia dibuat di atas fasa 26 dalam perlembagaan parti yang menyebut tentang PAS Pusat boleh menubuhkan mana-mana aturan dan peraturan untuk melicinkan dan mengembangkan parti. Jadi di atas fasa itu kita telah melahirkan aturan dan peraturan ini, di mana kita menamakan ia merupakan Dewan Himpunan Penyokong PAS, dan sekaligus status
dewan ini adalah diiktiraf oleh perlembagaan parti. Berbeza dengan kelab penyokong PAS yang hanya merupakan inovasi daripada Lujnah Biro saja. Yang kedua, aturan dan peraturan ini menyebut dengan terang semua bidang kuasa dan juga hak-hak serta kewajipan yang ada di dalam dewan ini. Dan saya harus terima kasih PAS Pusat, terima kasih kepada Pengerusi Jawatan Kuasa Teknikal Ustaz Hassan Syukri yang bersama dengan jawatan kuasa yang lain telah mengeluarkan aturan dan peraturan ini dan telah dibawa 3 kali bacaan dalam mesyuarat PAS Pusat. Dan pada bacaan ketiga, iaitu silap saya pada 10 Januari tahun ini, telah diluluskan aturan dan peraturan ini, dan dengan itu secara automatik dikuatkuasakan wujudnya Dewan Himpunan Penyokong PAS, di mana ahli kelab itu diserapkan sebagai ahli Dewan Himpunan Penyokong PAS. Itu dah bermula lebih awal dengan Cik Kumuta dulu menjadi calon PAS di Johor. Waktu itu kita tidak lagi meluluskan oleh Pertanian atau Lambang Parti. Tapi dengan tertubuhnya Dewan ini dan kelulusan daripada Majlis Syura, kita tidak ada masalah untuk pilihan raya akan datang. InsyaAllah calon-calon di kalangan bukan Islam ini boleh bertanding atas tiket PAS. Sudah tentu mereka boleh memberikan pandangan-pandangan mereka atas nama Dewan. Mereka boleh mengadakan mesyuarat agung mereka. Mereka boleh mengadakan muktamar mereka. Sudah tentu dalam muktamar dan mesyuarat agung itu ada usul-usul ataupun resolusi. Mereka boleh mengadakan konvensyen mereka yang semuanya boleh memberikan input-input yang positif, yang proaktif, yang progresif kepada PAS itu sendiri. Dan PAS sentiasa terbuka dan menerima apa juga pandangan daripada Dewan ini nanti.